Tuan-tuan hari ni kita buat unboxing lagi. Ini adalah item daripada Garang Collection. Garang Empire Dewan Syamsuddin. Ini adalah kereta yang buat barang custom. Bukan jahit ni, kereta yang power. Garang Collection ni di alamat dia Taman Setia Wangsa. Okay. Kereta boleh Garang Collection ni. Yang sekali ialah daripada okay, ini kita dia sekarang version 31. Okay, actually ini ialah tuan-tuan tahu, ini ialah benda yang pertama saya ni ada dekat Shopee ni malam ni. Ini ialah sejadah untuk dibawa ke mana, ke tempel sejadah. Saya ada klip. Okay, butang ni. Bag dia. Dalam ni ialah sejadah. Sejadah yang kita boleh bawa ke mana-mana, nak mayang ke apa ke, semua ada. Dan setiap ni penjuru ni ada pemberat. Tu angin takkan tiup lah kalau apa mana-mana tu. Sejadah saiz penuh. Actually travel sejadah daripada Garang Collection. Settle. Dia punya kain ni, nak design apa semua boleh. Biasanya saya suka colour hitam ni. Saya telah milih kali hitam ni, dia buat selera kali hitam. Kita boleh custom kali apa yang boleh. Tuan-tuan juga boleh buat pilihan yang dah siap stock dekat Shopee dia, Garang Collection. Okay, ini satu dia ada. Then second item ni saya memang minat lah. Dua. This tu ni ialah handkerchief. Handkerchief. Handkerchief dengan kain micro suit. Sweet, micro sweet. Dia ada sweet, ada micro sweet dengan kain biasa. Ini adalah sweet kan. Ialah jahitannya memang sangat berkualiti. Handkerchief cantik, memang cantik. Lepas ini hitam dalam micro suit, lepas ialah kain kain bersyurah. Cukup. Item nombor 3 ialah ni. Gamer ni, ini namanya ialah bekas pisau. Bekas sarung pisau, untuk simpan pisau. Sebab pisau banyak yang boleh demo sikit. Okay. Saya pun pisau yang suka mata, tapi ini lebih kurang macam table punya lah. Ngul pisau. Okay, sekarang Garang Collection. Okay, ya. Keras. Dia besok boleh tak patch. Okay. Cuba try juga. Ada 1 2 3 4 5 6 7 slot semua. Okay. So just satu. Ada pun pada tiga lagi. Yang nanti satu. Moga pada tiga lagi. Ini fikir tu dia muat nanti masuk. Okey, yang dua. Urban free T4. Ini sampai es. Tebal apa urban ni? Ini adalah free urban free P2. P2, mana P2 ni? Besar je. Jadi ini untuk folder. Bisa lipat. Kalau muat tu ke bonus lah ni.
Nanti bawah tak tahu kembali. Sini muat ni, muat-muat. Ngam-ngam. Boleh demen memang tebal. Nama pun mati tu kan. Ya, ya. Wah, oh, masuk juga ni. Empat pisau, so ada 3-0. Tu. Rul. Okay. Untuk resume ni tak sesuai ni, pisau folder yang paling sesuai lah sebab dia tebal sangat. Nanti klik kan. Dia jas sangat hari ni. Okay. Knife rule. Tak berang sikit macam ni. Nice. Okay, and then ada satu item ni, ada satu last item. Ada dua, tiga item ni. This one ialah Velcro Kitchen. Velcro Kitchen. Kitchen, tapi boleh tapak Velcro. Both side boleh letak Velcro dan tebal, memang tebal. Khas. Enam. Panjang lebih kurang dalam 5 inci, 6 inci. Yang ada dalam kicil. Letak nama ke apa ke Velcro. Black patch ke apa ke. Okay. Then ini pergi. Pencil box loreng digital. Bagus ni. Nak simpan sapi lah yang banyak-banyak tu. Nanti, nanti. Memang nanti. Ada sticker lagi. Banyak sticker. Oh, memang. Nanti sticker pencil lah ni. Okay. Dan ini adalah sample actually. Prototype nombor 4. Ni first sampai ni adalah prototype. Sebab apa ialah untuk bell. Untuk bell loop, dia kita bawa pencil folder kan, untuk folder. Okay, so bell loop. Kan buat folder kalau masuk dalam poket bagai, so ni buat sebagai bell loop. Okay, kita ada pinggang lori ni. Oh. Masuk situ, then Velcro kan. Yup, cantik dan nice. Apa boleh masuk dalam ni? Boleh kau balik, back pisau kita pergi tengok. Okay, kita buka ni, kita tengok. Ngam, memang ngam, cantik-cantik ngam. Pen, buat pen tak? Dua poket ni. Oh ni letak pen. Okay. Ini folder dia nipis ikut sebab dia tebal. Memang hangam ni duduk ni. Tak muat pen tapi cantik lah folder tu. Boleh hilang tu folder. Nampak punya ni tu. Folder type. So lepas ni folder boleh letak kat pinggang. Tanpa letak dekat dalam poket lagi. Okay, nice. Okay, kubuk senang. Besar kat luk ni. Ini lipat-lipat ni, boleh besarkan lagi macam ni. Tak boleh besarkan lagi. Nice. Okay, itu je. 1, 2, 3, 4, 5, 6 barang daripada Garang Collection. Oh, cantik. Terbaik. Support lokal.